PBPP. Ha, mesti pernah dengar kan? Bagi sesetengah orang, dengar je perkataan ni dah rasa macam rumit, leceh, pening kepala. Tapi jangan risau. Hari ini kita akan bongkar sama-sama apa sebenarnya benda ni. Kita akan ubah ia daripada sesuatu yang digeruni kepada satu alat yang betul-betul power untuk kejayaan anda. Cuba fikirkan, setahun suntuk kita curahkan tenaga, masa, dedikasi kan? Persoalannya, macam mana semua usaha kita tu nak diterjemahkan atas kertas? Macam mana nak pastikan ia dinilai dengan adil? Penilaian prestasi ni ia bukan sekadar isi borang tau. Ia adalah peluang untuk kita tunjukkan hasil kerja kita. Dan di sinilah PBPBP mainkan peranan penting dia. Okey, jom kita mulakan dengan yang paling asas sekali. Apa benda sebenarnya PBPP ni? Kita kena faham dulu akarnya baru kita nampak kenapa ia begitu penting dalam landscape kerjaya kita sebagai warga pendidik. Okey, nama panjang dia, Penilaian Bersepadu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan. Huh, panjang kan? Tapi senang cerita, inilah cara rasmi KPM atau Kementerian Pendidikan untuk menilai prestasi kerja kita semua, para pegawai perkhidmatan pendidikan sepanjang tahun. Itu je. Jadi, soalan penting, adakah anda termasuk dalam golongan yang dinilai ini? Jom kita simak. Pertama, anda seorang PPP, tak kisah lantikan tetap atau kontrak. Kedua, grade anda DG54 ke bawah. Dan ketiga, anda dah berkhidmat kat jawatan sekarang ni lebih dari 180 hari atau kira-kira 6 bulan. Kalau tiga-tiga ni ya, anda lah pegawai yang dinilai atau PYD. Cuma ingat, kalau anda pegawai pinjaman atau kader, anda terkecuali. Baiklah, sekarang kita nak bedah siasat sikit PBPP ni. Nak tengok apa enjin di sebalik penilaian ni? Sebenarnya, ia dibina atas dua tunjang utama, dua komponen besar yang menilai aspek yang berbeza dalam perkhidmatan kita. Okey, ada dua komponen, generik dan fungsional. Bayangkan macam ni lah. Komponen generik ni macam DNA semua pendidik. Benda-benda asas yang semua orang kena ada. Tak kira anda ajar subjek apa atau pegang jawatan apa. Contohnya nilai profesional, semangat sepasukan, sahsiah. Manakala komponen fungsional pula, ha, yang ni spesifik untuk kerja anda. Apa kepakaran anda? Mengajar dalam kelas? Uruskan pentadbiran? Di sinilah kemahiran unik anda tu dinilai. Okey, ini bahagian paling praktikal dan Terus terang, bahagian kegemaran saya. Sebab di sinilah kita berhenti jadi pasif dan mula jadi proaktif. Ini adalah tentang macam mana kita boleh ambil alih dan reka sendiri plan kejayaan kita untuk setahun. Kuncinya ada pada kata kerja. Perasan tak? Garis panduan rasmi sendiri tekankan supaya kita guna perkataan yang menunjukkan tindakan dan hasil. Kenapa? Sebab ini bukan pasal tata bahasa. Ini pasal mindset. Ia ubah cara kita fikir daripada apa tugasan saya kepada apa pencapaian yang saya sasarkan. Nampak tak bezanya? Besar tu. Nak tulis sasaran yang betul-betul padu? Senang je. Ikut tiga langkah ni. Satu, mulakan dengan kata kerja tindakan. Perkataan macam meningkatkan, mencapai, mengurangkan. Dua, nyatakan dengan jelas apa hasil yang anda nak capai. Dan tiga, yang ini paling krusial. Letak nombor. Mesti boleh diukur, boleh dikira. Tak kisahlah bilangan murid ke, peratusan ke atau tarikh. Asalkan ada angka. Cukup dengan teori. Sekarang, jom kita tengok contoh-contoh dalam dunia sebenar. Macam mana rupa sasaran keberhasilan ni dalam kerja seharian kita? Saya dah sediakan beberapa contoh untuk peranan yang berbeza. Kita mulakan dengan contoh untuk guru akademik. Perhatikan sasarannya. Ia bukan sekadar mengajar matematik dengan baik. Tak, ia sangat spesifik. Memastikan 7 daripada 23 orang murid mendapat grade B dalam matematik. Nampak kan? Ada bilangan murid ada great sasaran, ada subjek yang jelas. Ini baru sasaran yang mantap dan boleh diukur. Sekarang kita tengok pula untuk peranan kepimpinan macam pengetua atau guru besar, fokusnya dah lain sikit kan? Lebih kepada pengurusan. Tengok tu, dia guna kata kerja mengurangkan dan letak angka yang jelas, 15%. Terus nampak impak kepimpinan anda, jelas dan boleh dicapai. Satu lagi contoh hebat untuk barisan pentadbir, kali ini untuk penolong kanan HEM. Fokusnya pada kebajikan murid. Sasaran dia meningkatkan peratus kehadiran dari 90% kepada 95%. Ini bukti yang jelas bahawa sasaran keberhasilan ini bukan pasal akademik semata-mata. Semua bidang tugas, dari pengurusan hingga kurikulum, boleh ada sasaran yang boleh diukur. Jadi, apa kesimpulannya? PBPP ni ia bukan sekadar borang yang kita kena isi setiap tahun. Bukan satu beban. Kalau kita guna dengan betul, ia sebenarnya macam satu peta untuk kerjaya kita. Satu rangka tindakan, satu pelan strategik untuk kita rancang dan pamerkan sumbangan unik kita. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Dengan semua pemahaman baru ni, bagaimana anda akan mentakrifkan kejayaan anda sendiri tahun ni? Macam mana anda nak gunakan PBPP ini bukan sekadar untuk lulus penilaian, tapi untuk betul-betul memacu pertumbuhan kerjayaan anda ke tahap seterusnya. Fikir-fikirkanlah.